Satu laporan berkaitan isu buli cyber akan dibentangkan ke Kabinet dalam tempoh terdekat bagi mencari penyelesaian menerusi aspek perundangan dan penguatkuasaan. Ujar Menteri Komunikasi Fahmi Fazil, turut akan dipertimbangkan pemindaan akta sedia ada susulan berlakunya kematian seorang pempengaruh yang didakwa tertekan dengan pelbagai komen yang menjelikkan. Fahmi memberitahu pihaknya juga akan meneliti insiden yang berlaku. Satu siasatan menyeluruh juga digesa dilakukan Polis Diraja Malaysia PDRM memandangkan perkara itu melibatkan nyawa seseorang. Yang kita akan lapor ke Jemaah Menteri bukan sekadar insiden apa yang berlaku, tapi dari aspek perundangan. Sekiranya ada sebarang akta ataupun undang-undang yang boleh ataupun perlu kita tambah baik, maka ini akan menjadi fokus. Maksudnya kita akan teliti aspek penguasaan. Salah satu daripada aduan yang MCMC dan Kementerian Komunikasi terima daripada pihak PDRM ialah akaun-akaun yang terlibat dalam pelbagai aktiviti menyalahi undang-undang, tapi mereka berselindung di sebalik fake account. Terdahulu, Fahmi ditemui selepas memberi penghormatan terakhir terhadap seorang pempengaruh yang dikenali sebagai Aisha. Penghormatan terakhir dilakukan oleh keluarga mendiang di Dewan Projek Perumahan Rakyat PPR Gombak Setia, Taman Melati, Ibu Negara.